Okay, hello guys. Good morning. Uh, Today is Sunday. Time 7 o'clock. Penang, Malaysia. Ini suara lagi masih berat nih. Kita baru bangkit dari tidur. Sedap betul tidur malam nih. Nah, ni kita lagi ambil gambar nih buat sunrise hari ni. Jadi kita tengok di depan tu ada bukit. Lagi sebelah kanan tu ada bukit juga. Itu barisan Penang Hill lah. Dekat tepi kiri ni, ini dia nih. Ada laut nih, pantai ni kan. Ini Selat Malaka ya. Pagi ni kita lagi ambil gambar sunrise nih guys. Kita take with ni GoPro. Okay, good morning, selamat pagi. Kita nak pergi breakfast. Budak kecil ni baru bangun ni. Baru siap dia. Kita nak pergi breakfast. Lepas tu kita nak pergi ke pool. And then kita nak pergi ke beach. Kita nak main-main pantai ya. Hey Una, kakak, kita nak pergi ke pantai ya. Ya. Okay guys, kita nak pergi breakfast dulu now. Dan lanjut kita nak pergi ke pool. Kita nak berenang kat sana dan main-main pantai. Okay, selamat pagi. Kita dah sampai ke lobi. Pergi sini ni ya, gongsi ni ya. Nak sini kak, gongsi. Kak ni gongsi ni. Sini. Wow, ramai orang pergi makan. Wow, ramai ni. Kita tiba kat restoran. Wow, ramai.
Oke guys, kita nak makan breakfast ni. Wow, mantap. Sama kakak Una ni, tak sabar dia nak berenang ni. Apa hal nih? Apa hal nih? Gak usah di situ aja. Oke guys, kita nih pagi nih kita lagi berjemur setelah breakfast. Kita main di pantai nih guys. Woi, kau juga yang main tu ya? Kita mau santai-santai. Kan? Tuh, main tu, kan? Kita siap lagi